Hello, hi. Welcome back to my YouTube channel. Hari ni saya nak buat video pasal makan. Hari ni saya nak makan nasi ayam. Janganlah. Mula kita makan sayur dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Trong đây xấu quá. Ayam. Tomato. Ni satu lagi ayam nak kena habis ni. Okay, timun. Hot ni last aku makan lah. Aku rasa tomato aku dah tak dapat nak habiskan. Sebab tomato ni dia muakkan aku tau. Sebab aku tak makan sangat tomato. Sekejap, bismillahirrahmanirrahim. Hari ni kita minum air masak je. Ini kali ni air ni botol yang kedua rasa air ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dah siap makan. Okay, itu saja video kita untuk kali ni. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye. Assalamualaikum.